Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak menerima memorandum tuntutan pengeluaran kali terakhir KWSP akaun 1 sebanyak RM10,000 secara one-off daripada Wakil Suara Pencarum seluruh Malaysia Azmi Muhammad Tahir sambil diiringi Ketua Aktivis Persatuan Islam Malaysia Dato' Nazim Johan di Jalan Bukit Pantai Bangsar, Kuala Lumpur. Pengerusi PPIM Dato' Nazim Johan berkata tuntutan itu dibuat kerana masih ramai pencarum yang belum mendapat pekerjaan dan gaji yang stabil. Malah ada juga pencarum sudah mendapat pekerjaan tetapi kadar gaji ditawarkan dan diterima tidak seperti gaji sebelum pandemik COVID-19 sedangkan komitmen sedia ada berdasarkan pendapatan terdahulu. Ada juga pencarum yang mahu mengeluarkan simpanan KWSP kerana mahu melunaskan tunggakan hutang, pinjaman dan lain-lain katanya kepada sidang media selepas penyerahan memorandum berkenaan.